Satu orang budak, dan tengok budak. Hadis ni dalam Sahih Muslim. Hadis ni dalam Sahih Muslim. Saya yakin majoriti tuan-tuan pernah dengar hadis ni. Nabi cerita kat sahabat budak ni. Ada seorang budak ni, Nabi cerita zaman dulu. Saya ringkaskan sebab saya yakin semua dah pernah dengar. Ringkaskan. Nabi kata, ada satu orang raja, dia ada tukang sihir. Tukang sihir di raja. Tua sangat dah. Maharaja ni mengisytiharkan dirinya Tuhan. Sebab dia kaya, tentera dia ramai. Semua ada. Dalam kerajaan dia semua ada. Teknologi kerajaan dia hebat, tentera dia pun ramai, duit dia pun banyak, sehingga kan akhirnya dia pun isytihar dia Tuhan. Allahu Akbar. Bila tukang sihir di raja tua, tukang sihir kata, tuanku cari pelapis. Sebab kalau dia mati, tukang sihir di raja mati, raja tak boleh santau orang lah. Susah raja nak sihir orang, nak pukau orang, susah. Cari pelapis. Tukang sihir di raja, tentulah dia ahli sihir yang paling, mesti dia paling hebat. Sultan, tukang masak dia mesti yang paling sedap. Kan? Macam itulah. Tukang baju dia, tukang apa pun lah. Nah. Jadi dapatlah budak, seorang budak. Nabi sebut dalam hadis tu, Nabi kata ghulam. Ghulam, tengok dalam bahasa Arab, ghulam ni yang bawah umur 15. Kita boleh jadi 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun, kita kata 13 tahun lah. Kata 2 ke macam tu. Kata 1. Budak 13 tahun. Jadi budak ni cerdik, dia bijak, maka dia dipilih. Setiap hari dia pun berulang alik ke istana untuk belajar dengan tukang sihir di raja. Satu hari dia balik, dia selalu satu jalan tepi sebuah rumah, dia dengar orang duk mengaji. Bukan Quran lah, zaman tu punya zikir ataupun bacaan kitab zaman tu lah, sama ada Zabur ataupun Taurat atau Injil, macam tu lah. Dia pun perhati dengar. Dia pergi lagi dekat, dia tengok ada satu orang dalam rumah tu sedang beribadat. Kata Rasulullah, ni Nabi cerita ni. Nabi ambil mana tuan cerita ni? Tak ada dalam Quran. Cerita ni tiada dalam Quran. Cerita ni disampaikan selalunya kalau cerita macam ni Jibril alaihissalam. Budak ni pun perhati, dia pun seronok, dia dengar, dia renung, dia pun masuk. Pendek cerita, dia berguru dengan orang tu, 2 tok guru dia. Satu yang betul, hak bawa pada Allah ni, dan satu lagi tukang sihir, hak syaitan ni lah, hak guna syaitan ni. Berulang alik sampai satu hari ni, cerita panjang ni, hadis Nabi cerita panjang hadis ni. Sampai satu hari keluar dabatun azimah, binatang berkaki 4 yang sangat besar. Semua orang kampung tak boleh bunuh binatang ni. Kesemua orang kampung lari menyorok, dan keadaan suasana di kampung tu jadi huru-hara. Keluarlah kanak-kanak yang hak tak sah ni, kanak-kanak dia pun keluar. Dia pergi sampai dekat dengan binatang tadi. Dia pun ambil seketul batu, dia kata, ya Allah, al-yawma a'lam as-sahiru afdal amir rahib.
hari ni ya Allah aku akan tahu yang betul ataupun yang lebih baik ni tukang sihir ke ataupun hak ulama ni, hak rahib ni. Hak mana yang betul? Dia pun ambil batu kecil lah. Ambil batu kecil lah. Bismillah dia baca dengan nama Allah. Tuan-tuan, bismillah ni daripada Nabi Adam AS sampai Nabi Muhammad semua bismillah. Nak mula apa pun tuan-tuan buat. Tuan-tuan nak buat apa pun bismillah. Hebat lah perkataan bismillah ni, hebat lah. Lama dia perkataan lama yang berkat yang disebut oleh seluruh rasul. Dengan nama Allah ni seluruh rasul nak buat apa menggunakan ayat dan perkataan itu. Budak ni dia tok guru dia ajar nak buat apa pun bismillah, dia pun ambil, dia kata bismillah, dia baling. Lepas tu saat ni lah kena binatang tadi mati. Rayuh penduduk kampung semua pakat habis, semua pakat WhatsApp, pakat update status semualah. Macam hari ni lah kat tangkap gambar budak ni apa semua. Dahsyat budak ni apa, batu seketui saja, apa rahsia, macam-macam tajuk lah. Semua kenal, semua satu kampung kenal dah. Budak ni balik jumpa tok guru dia. Dia tahu yang mana yang benar, dia tinggal tukang sihir. Dia kata, tok guru, aku buat sekian-sekian hari ni. Tok guru tu kata, hari ni kamu lebih baik daripada aku. Keyakinan kamu kepada Allah lebih tinggi daripada aku. Kamu akan diuji oleh Allah. Kena ujian tak tuan-tuan? Manusia bila lagi dekat dengan Allah diuji. Lagi tinggi kedudukan seseorang itu kepada Allah, lagi besar ujian dia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu antara manusia, wanita yang paling besar ujian dia adalah Maryam alaihassalam. Mengandung tanpa disentuh oleh lelaki. Besar. Sebab apa besar? Sebab tinggi kedudukan Maryam di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tok guru ni dia kata kamu akan diuji oleh Allah. Bermula daripada hari itu dah berita budak ni bunuh dengan satu ketui batu kecil saja, masyhur satu daerah. Satu daerah masyhur. Orang bakat mai jumpa dia, akhirnya dia boleh mengubat semua penyakit. Semua penyakit, penyakit kronik semua. Dan bila orang nak berubat dekat dia, budak ni akan minta orang yang sakit itu untuk beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hebat tak tuan? Anak sebab tu saya kata anak, bila kita bagi dia kenal Allah, dia cinta Allah, dia yakin dengan Allah, maka anak ini bukan sahaja menyelamatkan diri dia, sekali dengan kita-kita dia akan selamatkan. Maka budak tu berubat, kanak-kanak kecil ni, sampailah kawan-kawan raja pun mai berubat juga, menteri pun mai. Menteri mai bawa duit berlambak, hadiah duit macam-macam. Wahai budak, semua orang duk cerita hang boleh berubat. Ni Allah bagi sebab dia yakin dengan Allah, keyakinan dia. Menteri yang buta tadi, buta. Menteri itu kata, wahai budak, sembuhkanlah aku. Aku akan bagi semua hadiah aku bawa ni. Budak tu jawab dengan jawapan akidah, dengan jawapan iman. Dia kata, la ashfi ahada, innama yashfillah. Sesungguhnya aku tidak mengubat orang, aku tidak menyembuhkan orang, hanya saja yang menyembuhkan orang sakit itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kamu beriman, wahai Tuan Menteri, Allah akan sembuhkan kamu. Menteri itu beriman dengan Allah SWT. Dia kata, aku beriman dengan Allah. Budak tadi angkat tangan, ya Allah, sembuhkanlah buta mata dia. Lalu buta tu bukan sakit kudih
Kudir kencing manis tu kita kata boleh lah tu. Buta ni bukan ada dia tak ada ubat. Buta dia tak ada ubat. Pembedahan berapa juta pun buta daripada lahir ni dia tak boleh. Ya Allah, kau sembuhkanlah, berikanlah penglihatan kepada pakcik ni. Menteri itu boleh melihat dengan kuasa Allah. Berwasilahkan budak ni. Ni kata tawassul ni budak ni. Siapa berdoa? Budak tadi berdoa. Siapa sembuhkan? Allah. Berkat budak hak umur 12 13 ni. Menteri tu balik ke istana, raja tengok air. Hak ni buat laser di mana? Contoh. Buat di mana ni? Hang ni bukan buta. Buta ni buta daripada kecil ni. Dia kata sesungguhnya yang mengubatkan aku, yang merawat dan menyembuhkan aku ialah Allah. Raja tu kata, awa rabbun ghairi, ai ada Tuhan lain kah selain aku? Dia tu Tuhan, Maharaja tu. Bila kaya terlampau, kuat tentera ramai sebagainya. Menteri yang sudah beriman tadi jawab, Rabbi wa rabbukallah, Tuhan aku dan Tuhan kamu Allah. Siapa dia dakwah? Kanak-kanak tadi. Macam mana kanak-kanak tu boleh dakwah? Kerana dia mengenali Allah, mencintai Allah dan beriman dengan Allah. Itulah poin dia. Tuan-tuan sekalian, akhirnya dibunuh menteri tadi, dibawa budak tadi mai. Siapa ajak kamu wahai budak? Tok guru saya. Bawa tok guru, bunuh, belah dua. Semua belah dua. Hak menteri tadi belah dua badan dia macam tu. Belah dengan minsyar. Tuan-tuan nak tengok antara saki-baki penyiksaan dan pembunuhan, kena pergi ke Syria. Apa nama ni, alat-alat penyiksaan yang digunakan oleh Bashar. Hak tu memang tak boleh masuk lah. Tak boleh masuk. Pergi tengok ni hak zaman dulu ni, hak Rom punya. Dia ada jenis pisau besar lah. Kat atas pisau besar, ikat orang di bawah, lepas pisau melintang tu, jatuh atas kita, terbelah dua. Dia panggil minsyar. Jadi menteri tadi terbelah dua, tok guru tadi terbelah dua. Kita kalau nombor 3 tuan, nak mengaku tak? Baik mengaku kan. Ni nak terbelah dua ni. Ni duk terbayang cakotiau apa semua tak makan, nak duk terbayang rumah, duk bayang. Takkan nak matilah ni. Rugi lah. Maka bila sampai giliran budak tadi, Maharaja suruh bawa naik atas gunung Bukit. Suruh tolak tempat tinggi, kan budak gayat. Tolak biar hancur kecai. Hak kata budak yang ada Allah ni, yang beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bila tentera-tentera bawa dia naik atas, sebaris dia berdoa. 4 perkataan dia. Dia kata Allahumma kfinihim bima syi'it. Ya Allah, lakukanlah ke atas mereka apa yang patut. Dia tak kata ya Allah, bukit ni angkat bagi terbalik, terbenam, hentam depa. Tu kita. Hak kalau boleh berdoa teruk-teruk ni kita. Cuba keling orang nak berdoa apa kat kawan? Keluar macam-macam ah. Orang soleh tengok dia berdoa macam mana, walaupun musuh dia tu memang nak bunuh lah ni. Tuan-tuan tengok orang soleh. Budak soleh umur 12, umur 13 tahun, tapi budak yang soleh dia kata Allahumma kfinihim bima syi'it. Ya Allah, lakukanlah ke atas mereka apa yang patut. Bergegar bukit tadi, semua tentera jatuh, bergolek-golek, jatuh, mati. Hebatnya apabila budak diisi dengan takut kepada Allah, gerun kepada Allah, kenal Allah. Lepas pada tentera jatuh tuan-tuan, budak ni
Patut-patut dia pergi mana? Balik ah. Kata Nabi SAW, budak ni dia tak balik rumah. Nabi kata, budak ni berjalan menuju ke istana semula. Macam mencabar je. Hak maharaja tu, bila dia tengok budak tu, geram tak? Dia ni tengok masuk. Raja tanya, mana pi tentera habis? Budak tu nak ajak bahawa yang berkuasa dalam alam ni Allah. Tak kira lah kamu raja ke, kamu mengaku kamu sultan ke, kamu mengaku kamu Tuhan ke, kamu presiden baru Amerika Syarikat ke, yang berkuasa ialah Allah. Hak ni budak ni nak ajak kita malam ni. Bukan kata putus harapan bila calon presiden baru naik sekian-sekian. Dah. Budak ini duduk dan menghadap satu maharaja yang kuat sampai tahap maharaja ni mengaku kata dia Tuhan. Tuan-tuan, dalam dunia ni maharaja yang mengaku Tuhan ni tak sampai 5 orang, termasuk Firaun. Maksudnya hebat sungguh. Tapi budak ni dia nak bagi tahu, bila jatuh semua tentera ni, dia patah balik, dia pergi masuk istana. Bila raja tanya, dia nak jawab dengan raja, dia kata Allah yang telah memusnahkan mereka. Allah yang buat. Budak ni nak ajak kat raja tu, yang berkuasa ialah Allah, bukan kamu. Insafkah raja ni? Tak insaf. Hak jenis ni tuan-tuan, bukan dengan 3-4 kali peristiwa dia insaf, tak ada. Sebab tu kita tengok dia tak heran. Dia bunuh orang ke, dia tak bunuh orang ke, nak rakyat nak susah ke, nak kebulak ke, dia tak kisah. Janji dia mewah. Ni hak jenis ni. Sebab tu walaupun dengan depan mata dia sendiri tentera-tentera dia mati, budak ni mai balik. Dia nak takut kah? Dia kata dia arah tentera dia yang lain, bawa budak ni pergi tengah-tengah laut, lempak dia tengah-tengah laut. Tuan-tuan, kita duduk tengah laut, bukan duduk tepi pantai Merdeka lah. Hak tu tak apalah, duduk boleh belagak terjun. Antara pantai Merdeka nak pergi Tanjung Dawai, tengah-tengah tu saya berani terjun. Ayak dia tak laju yang tu. Tuan-tuan nak pergi tengah tu, tak berani. Bagi 1 juta orang tak mahu terjun. Raja arahkan tentera dia, bawa pergi tengah. Tahu. Bila kapal tu bergerak, budak ni ulang doa tak sah, ya Allah, lakukanlah kepada mereka apa yang patut, apa yang kamu nak. Bima syi'tah, apa yang kamu nak. Buatlah ya Allah, apa pun tak apa. Laut bergelora, tentera-tentera ni terpelanting belah ni, terpelanting belah ni, terjatuh ke dalam laut, ke semua sekali. Kecuali budak ni yang diselamatkan oleh Allah, dia pun patah balik. Sekali lagi budak ni nak ajak hak raja, hak zalim ni, hak lupa diri ni, yang berkuasa ialah Allah, dia patah balik pergi ke istana. Tuan-tuan, geram tak tuan-tuan? Kita maharaja. Ni yang escort kita ni, hak polis elit berapa puluh orang, yang askar elit berapa puluh orang. Ni hak escort kita ni. Tentera 500-600 ribu di bawah kita, tiba-tiba budak ni masuk seorang dia ya. Budak 13 tahun 14 tahun masuk. Tercabar maruah dan kekuasaan raja atasan. Raja tu kata, mana pi tentera habis? Budak tu kata, Allah telah memusnahkan mereka. Tuan-tuan, anak apabila didengarkan dengan Allah, diajarkan untuk mengenali Allah sejak kecil, untuk mencintai Allah sejak kecil, dia pasti membesar sebagai seorang anak yang hebat, seperti mana yang diajak oleh para nabi dan para rasul.